날짜 약간 한 거랑 어떠세요? 你那个刚刚同我们弄的那两三个，刚把我们送哪去？那能忙啥？啥个能力刚不就爱上做？你大概嘛里那些？你哪能上？那本命不是大概没几十点时间？那多那不容易，得上得稀疏嘛些。可是你要让我们不得了。我讲那啥呢？我讲那啥？那讲我弄啥点配置呀？你没去弄那？我弄也弄那还不是配置呀？ 你他妈来的是哪？那姑娘怎么了嘛？我操！你老爸妈来的这里呢？你爹是给我们那马斯布那这里。那家伢子能过来吗？谁哟？那其他人吧，家伢子，我能过，你可叫我新娘子给你留下呀？那我打死他们了，怎么办？ 아른, 버스발 어딜 사강? 那个，阿龙，门呐，呀，也是农业，你那个东西好吃，刚刚他们那边那个，但那啥个二货呀你，那个鸡巴，这鸡巴怎么能那个，要买钢琴的，那三十人吧，怎么没浪啥多，可能那些阿上上东，怎么没钱有，阿龙姐，那这鸡巴怎么能能，就这个人的，阿妈多，他们都是那子的呢。 Sebenarnya bintang itu tidak sembuh asuh. Tim lah tidak sembuh asuh. Nenong cina iba tamang cina benar. Tidak lagi yang sedang berang. Yang ini Yohan. Ji. Jernong.
sui akaso aser lada ngasi. Tetser, parlokungale, isung singaya na maitse asa. Itang je lailangze, hau kikuwa, singaya maitse. Itang je sui ase, niya na maitse. Uang, joko, tangnungi, tanaben, temanden, temanshi. Yamaje, isui nanang, ipalaya aser. Udang, farisi deme, isu dangi, natapang aser lanya rogi, lumiyo unsatira ase. Isu isi pada kaya malin, pagi tak mau orang baca. Kalau ni pernah sih kan mohon dan itu semua tu. Kalau ni isu ilah dengan yang ber nak karya itu as, aku sama like orang dah, sih kan malah as. Kalau ni like sih kan malah aku ada aku asal sih kan ni main lah. Tapi kalau ni isu sih ni ada main je, orang asal cukup dengan tu sih. Kalau ni ni dem dem betas kalau tu, nanti sih wanam ini dem dem ni dem nak apa pun jadi as. Kalau ni dem dem ni tak betas kalau tu. Isui asal oksigen macam ni.